不会。 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين وعلى اله وصحبه اجمعين سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم misrahni sadri wa yassirni amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'd assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh pertama dan selamanya kita sama-sama merafakkan kesyukuran ke Allah Subhanahu wa ta'ala atas dan kurnia serta rahmat Allah Subhanahu wa ta'ala dapat kita bersama-sama pada malam ni masih lagi diberikan kesempatan <coughs> diberikan nafas untuk terus berada di muka bumi Allah yang sementara yang mana kita tahu uh, akhirat yang kekal abadi Alhamdulillah yang saya hormati Tuan Pengurusi Surau seluruh saf kepimpinan surau tuan-tuan guru, tuan-tuan imam Tuan Bilal yang hadir pada malam ni Yang saya hormati lagi saya kasihi Tuan-tuan Muslimat, Musliman, Muslimin, Muslimat Adi-adi para hufaz Yang dirahmati Allah Alhamdulillah uh, Pada malam ni kita meneruskan pengajian kitab al syamail Al-Muhammadiyah Ataupun kitab al syamail Muhammad Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kitab yang mencerita tentang membahaskan tentang peribadi Nabi sallallahu alaihi wasallam dari se segala aspek yang berkaitan sama ada bagaimana cara Nabi, perbuatan yang Nabi lakukan, yang Nabi tunjukkan kepada para sahabat dan juga apa yang Nabi buat ataupun tinggalkan yang dipanggil sebagai sunnah kepada kita bersama-sama ada para ahli keluarga Nabi sallallahu alaihi wasallam ataupun bersama-sama para sahabat ketika <coughs> beliau masih hidup. Jadi kita dah uh, sebelum ni dah habis sampai bab yang ketiga, kita dah ketahui bagaimana bab yang menceritakan tentang bahas tentang bab majal fi syari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bagaimana bab yang membahaskan tentang rambut Nabi sallallahu alaihi wasallam keadaan-keadaan sifat-sifat ataupun dari segi hukum yang terdapat dalam hadis uh, berkenaan ataupun berkaitan dengan dengan uh, rambut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi uh, secara umum ataupun uh, secara ringkasnya kita ketahui dalam bab yang apa ketiga ni bagaimana sifat rambut Rasulullah yang kita kenal uh, <coughs> yang dikatakan rambut Rasulullah SAW ni tak tak apa, tak terlalu kerinting rambut dia, ikal mayang bagaimana uh, sifat rambut Rasulullah yang uh, panjang dia ada beberapa, ada tiga keadaan yang dipanggil sebagai jumah, wafrah dan juga limah dan juga bagaimana Nabi SAW ni Uh, menjaga ataupun kalau kita lihat uh, antara lain yang Nabi ajarkan bila mana uh, sunnah yang Nabi tinggalkan antaranya Nabi cara Nabi merapi ataupun sikat rambut uh, dengan membelah tengah sebelum turunnya syariat bila mana Nabi SAW nak mendekati ahli kitab dia, Nabi SAW ni akan mengikut apa yang Ahli kitab buat uh, Maksudnya sebagai satu tanda Bukan ikut Saja-saja ikut Tapi uh, dalam <coughs> Nabi SAW ikut ketika mana syariat Ataupun Allah belum uh, Turun satu-satu Ketetapan kepada umat Islam Maka Nabi uh, Suka kebanyakannya Nabi akan ikut apa yang dilakukan oleh ahli kitab Sebagai juga galakan untuk Uh, Nabi ketika itu ajak para sahabat untuk dekat dan juga nak tarik ahli kitab ni untuk dia memeluk Islam uh, dalam bab hukum juga kita tahu bagaimana keharusan dalam bab menjaga ataupun uh, bab mendandan rambut <coughs> jadi bab yang seterusnya bab yang keempat uh, bab yang keempat ni bab maja'a fi tarajuli rasulillahi sallallahu alaihi wasallam bab yang membahas ataupun Membincangkan tentang cara bagaimana Rasulullah SAW ni tadi Sebelum ni bab tentang bagaimana keadaan rambut Nabi SAW Ini bagaimana Nabi SAW menjaga ketera, apa, kebersihan uh, diri, keterampilan diri Nabi Bab yang mencerita ataupun khusus membincang tentang Cara Rasulullah SAW merapikan rambut beliau Ada <coughs> beberapa hadis dalam ni uh, Lebih kurang ada lima hadis Lima hadis dalam bab yang keempat ni insyaallah. Jadi uh, hadis yang seteru, hadis yang ke-32 daripada bab yang keempat muka surat yang ke-43 bagi adik-adik ataupun muslimin muslimat yang ada kitab boleh buka. Saya bacakan hadis yang pertama ni dulu dari bab yang keempat. Hadis yang pertama ni uh, hadis yang uh, membahas tentang bagaimana Nabi sallallahu alaihi wasallam menyisir rambut beliau. Uh, sebab kita tahu nak rambut Nabi sallallahu alaihi wasallam saya katakan paling pendek sehingga ke cuping telinga paling panjang hujung rambut Nabi SAW sampai ke bahu kalau Nabi SAW tak cukur ataupun botakkan rambut beliau jadi dalam keadaan rambut panjang ni rambut Nabi tebal daripada atas sampai ke bawah hujung rambut tu tu sampai dipanggil sebagai limah sampai cuping telinga jumlah sampai ke bahu yang wafrah di antara bahu dan juga di tengah-tengah di antara bahu dan cuping telinga jadi dalam keadaan rambut panjang Nabi menjaga bagaimana kebersihan ataupun Nabi perlu uh, tampilkan diri dia dalam keadaan yang yang sebaiknya jadi Nabi dalam hadis 32 ni bagaimana Nabi menyisir ataupun uh, dia sikat rambut dia untuk untuk jadi rapi dan juga dalam keadaan yang nampak kemas Hadis daripada Aisyah radhiyallahu anha berkata kuntu urajjilu ra'sa sha'ara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ana ha'idun. Hadis ni daripada Aisyah. Maksud dia aku pernah mengisir dan merapikan rambut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam semasa aku sedang haid, sedang datang datang bulan hadis daripada kalau kita lihat lebih detail ni kalau kalau adik-adik tuan-tuan uh, lihat saya katakan hadis-hadis yang direwatkan oleh Nabi ni Nabi sallallahu alaihi wasallam sama ada datang riwayatnya perawi-perawi daripada para perawi sahabat ataupun daripada ahli keluarga dia sendiri kalau kita lihat hadis Aisyah ni uh, kalau baca dalam kitab Arab tu hadis ni asalnya daripada kalau tengok dia punya hadasana apa tu perawi-perawi tu di kalangan ahli keluarga Nabi SAW ha, termasuk anak anak apa ni Zubir Al-Aqwam ha, jadi daripada keturunan, keturunan tu, ataupun ahli keluarga Nabi sendiri jadi dalam ni kalau tengok pada perawi itu sendiri bila meriwayatkan, meriwayatkan hadis itu juga antara nah, ikutan yang nabi minta ataupun tunjukkan pada kita sebagai umat Islam ni khususnya di kalangan di kalangan ahli keluarga tu dia ada aa, lengkap melengkapi dan juga bila mana keluarga kita lengkap tu antara satu sama lain kemudian diajarkan dalam keluarga tu diterapkan juga untuk aa, kita aa, apa ni mengetahui ilmu tu dengan lebih baik maksudnya dari segi kalau sebelum ni banyak kita tahu Nabi SAW ni banyak ajar kat adat dan juga akhlak Kemudian ditambah dengan Ilmu-ilmu lain tu Sebab perawi-perawi kalau dia sampai Aisyah ni sebelum kalau baca Perawi-perawi sebelum tu dia punya anak-anak sedara dia yang riwayatkan ha, Aisyah ni perawi paling tinggi lah yang Kalau kita terjemahan yang kita baca ni Dia satu perawi sebab dah diterjemah Perawi dia panggil uh, Ar-rawi wal-a'lah Perawi yang paling tinggi sekali kita ambil ha, Tapi kalau kita baca kita Arab tu dia ada hadasana aa, siapa uh, syubah bin, apa kalau daripada hadis ni kebanyakan ni daripada ahli keluarga Nabi sendiri itu yang antara first aa, pertama sekali adik-adik tuan-tuan muslimin muslimat walaupun kita belajar hadis ni tapi secara kalau mendalam kita kaji kita lihat aa, sebenarnya ada ada sifat ataupun apa yang Nabi sallallahu alaihi wasallam cuba tinggalkan dia kita mungkin tak nampak itu sebagai satu sunnah tetapi itu adalah sunnah yang mungkin kecil kita tak tahu kita uh, dengan Nabi Nabi ajarkan kepada ataupun cuba tunjulkan kepada kita. Dan ni uh, hadis ni daripada Aisyah dia katakan uh, kalau Aisyah ni Sri Nabi SAW selepas kewafatan apa ni baginda umur mukminin Saidina Khadijah akhir tahun Nabi SAW berkahwin dengan Saidina uh, Aisyah uh, sebelum tu kalau lebih detail tuan-tuan baca sirah dia adik Farufas sebelum berkahwin dengan Aisyah Nabi dia berkahwin lagi seri Nabi yang lain kan kahwin dengan seorang janda uh, yang ada aa, lahirnya anak Nabi tujuh orang daripada aa, apa ni aa, anak Nabi yang bersama dengan aa, isteri dia yang tujuh orang enam orang daripada isteri yang yang satu satu orang tu isteri dia yang dikahwin sebelum dengan Aisyah isteri dia yang kedua tu. Aa, jadi ada, ada hadis ni kalau kita lihat apa yang nak diceritakan saya katakan tadi bagaimana Saidina Aisyah ni dia kata dia pernah menyisir ha, kalau ikut tafsiran hadis ni kalimah tarjuli ni bermaksud menyisir ha, kalimah ataupun kalau kita lihat uh, biasanya ada ada yang terjemahkan menyikat kalau lebih tepat kalau dalam menyikat ni ataupun kita sikat rambut ni uh, dia ada kalimah lagi satu at tashrih Ha, itu dia sikat rambut Kemudian kalimah at-tarjul Rajuli menyisir ni untuk apa Kalau kita lihat tafsiran ni uh, Bagaimana Nabi SAW ketika mana Aisyah uh, Dia pernah menyisir rambut Nabi ni untuk uh, Sebab apa Khusus untuk dia bersih dalam nampak lihat dalam rambut Nabi ni Dalam keadaan bersih dan juga rapi Kemudian Imam Ibn Battal menyatakan uh, Dalam ni at tarjul ni Apa yang hadis daripada Aisyah ni dia Tafsirkan lagi dia bahaskan lagi at-rajuli ni bukan sekadar sikat pada rambut Imam Ibn Battal ni kalau tuan-tuan saya katakan biasa dekat Malaysia kalau sahih Bukhari kita baca uh, apa ni syarah dia biasanya Imam uh, Fatul Bari tapi sebelum Fatul Bari syarah kitab sahih Bukhari tu yang banyak tu jilid tu Imam Ibn Battal ni adalah salah seorang juga Imam yang syarah tapi Imam Ibn Battah ni lebih awal. Dia lahir Imam Fatul Bari kurun ke-6 Hijrah ke 5 ke-6 Hijrah. Imam Ibn Battah ni kurun ke-4. Kurun ke-4 ke-5 Hijrah. Yang semua ni Muhammad Ibn Battah kat Malaysia ni dia mungkin ada yang kenal sebab Imam Ibn Battah ni dia berada di di sebelah Afrika Utara. Uh, imam imam batar sebab dia ada karang juga disyarahkan kitab sahih bukhari. Uh, jadi salah seorang jadi orang imamnya ataupun ulama yang syarah kitab sahih bukhari kitab hadis dia katakan tarjil yang dalam hadis ni maksud dikatakan bukan sekadar menyisir rambut bahkan menyisir janggut dan juga meletakkan minyak di rambut Ha, itu dia kata hadis yang dikatakan Aisyah ni lebih detail lagi, lebih terperinci dia katakan apa yang Aisyah buat pada ketika Aisyah dalam keadaan haid ini menjaga ataupun uh, disikatkan rambut Nabi SAW tu untuk dirapi dan dibersihkan bila nampak kelihatan kemas nah, ha, tapi dikatakan ulama bahas lagi lebih mendalam bukan sahaja rambut Nabi disisir malahan diletakkan minyak ataupun Uh, disikatkan juga janggut sebab tu kalau kita baca hadis-hadis hadis kita lihat uh, dalam bab rambut pun dicerita tentang janggut nabi yang bagaimana uban nabi SAW ketika nabi wafat dia kata tak sampai pun 20 helai hadis yang cerita ada ada hadis yang cerita 14 tapi majoriti biasa, biasanya kebanyakan sahabat menyatakan 20 helai di rambut dan juga janggut uh, siapa yang kira tu uban uh, Aisyah lah yang kira itu ha, sebab ha, dia boleh tahu Aisyah antara biasa kita sebab kita tengok sebelum ni ha, antara sifat bila Aisyah dengan Nabi SAW Nabi dia rapat bila boleh mandi dalam satu inak satu bali ketika Nabi SAW dalam keadaan hadas besar kan nak mandi wajib ha, jadi antara sebab tu boleh tahu berapa helai rambut Sayyidina Aisyah antara orang yang yang bila mana dia duduk dengan Nabi ha, dikira sebab nabi kalau kita tengok juga nabi pun selalu menemani Siti Aisyah ada hadis, hadis yang bila mana saya katakan Siti Aisyah ni jahit baju nabi yang koyak sampai yang kisah apa ni uh, jarum jatuh kan nabi suruh muka kan nak katakan bagaimana Allah letakkan cahaya bersinar kat muka nabi tu uh, saya katakan dulu-dulu mana ada lampu Kalimantan macam ni kan ada rumah Ha, jadi bagaimana akrab dalam hadis ni juga kita ketahui pengajaran daripada hadis yang pertama ni walaupun cerita bab tentang sikat rambut, cerita tentang bab sisir rambut Nabi sallallahu alaihi wasallam, apa yang Nabi nak bawa dalam ni yang pertama ni bagaimana hubungan Nabi yang ditunjukkan kepada kita intimnya hubungan Nabi sallallahu alaihi wasallam ni dengan isteri dia menjadi contoh kepada terutamanya para suami lah ha, untuk bagaimana nak jaga hati hati isteri Bagaimana nak Yang adik-adik ni belum sampai lagi lah Yang tuan-tuan ni lah Yang ada sri Bagaimana antara yang Nabi ajar Banyak Nabi ajar kan sebenarnya yang boleh jadikan sebagai satu Kita lihat tu bukan satu Sebab sunnah ni adalah ikutan Yang ataupun Ikutan yang Nabi buat Nabi tinggalkan kepada kita Dan kita boleh ikut Benda tu Jadi jangan kita fikir sunnah ni Sunnah yang besar-besar je yang biasa kita buat aa, dalam kita mengaji kita syama'i ni daripada situ kita tahu tu sebab saya katakan dari mana kita aa, tahu perkara tersebut sebagai satu sunnah yang kita boleh ambil dia kita boleh buat setakat mana kita tahu sehinggalah kita wafat tu sekurang-kurangnya ada sunnah walaupun kecil tapi kita kita buat aa, jadi dalam ni selain daripada tu antara kita dapat daripada hadis ni daripada Siti Aisyah juga bagaimana uh, galakkan daripada Nabi SAW kepada tadi bagaimana contoh kita tahu lakotkan Rasulullah Uswatun Hasanah sungguh ni Nabi ni jadi ikutan yang terbaik di kalangan umat manusia tuan adik-adik bukannya di kalangan organisasi ke ataupun satu-satu sekolah ni di kalangan umat manusia maksudnya apa yang Nabi buat sebab daripada segi kauliah dia dari segi perkataan fa'alia dari segi perbuatan Nabi sallallahu alaihi wasallam tu ataupun qalmi dan qalmi daripada hati Nabi tu kita jadikan dia sebagai contoh ataupun ikutan yang kita boleh sama ada kita nak lakukan ataupun kita ajarkan kepada kalau ada apa ni ayah ayah ibu-ibu ni ajarkan kepada anak-anak sebab kalau kita tengok bagaimana Nabi sallallahu alaihi wasallam ajar kepada para sahabat ni anak-anak ni bawalah berjumpa dengan orang-orang alim banyak akan tak kira kalau kita tahu siapa saya katakan sebelum ni orang alim yang hadir kita kenal bila kita tahnik nak tahnik dapat anak tahnik cari orang yang alim kita boleh tahnik tahnik sini tak ada masalah kan ha, tapi selepas tu berjumpa dengan orang alim sekurang-kurangnya daripada saat dia lahir tu kan sekurang-kurangnya bila mana bersama dengan orang alim itu antara yang nabi ajarkan yang nabi apa ni tunjukkan kepada para sahabat ni nazimkan anak-anak ni yang kecil-kecil lagi ni untuk berjumpa untuk nazimi kuliah-kuliah ni kalau ada bawa sebab Nabi saya katakan Nabi dia bergaul dengan semua peringkat umur. Dia tak ada pilih kasih. kalau tengok sahabat apa ni sahabat ke di kalangan ahli keluarga Nabi sendiri saat kecil Saidina Ali bin Abi Talib umur 4 tahun berdamping dengan Nabi. Kan Anas bin Malik pun sahabat dia sebab Sayyidina Ali bin Abi Talib sampai jadi dia punya menantu daripada saat dia, daripada kecil lagi dia duduk dengan bergaul berdamping dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam lazimi kalau ada apa-apa ada dengar dari ulama besar daripada luar datang bukannya sebab hebatnya ilmu dia tetapi sekurang kita bawa anak-anak kita ni untuk macam-macam saya katakan biasanya bawa contoh bulan Ramadhan ramai imam-imam bukan nak dengar sekadar suara sedap je itu satu lah salah satu kan pergi mana-mana masjid tapi bila mana macam balik para ufas, bila mana terkesan dia dengar saat dia kecil pergi mungkin oh, seronok dia kata aku pun satu hari nak jadi macam tu juga ha, jadi ada kesannya ha, itu salah satu lah contoh kalau tidak tu mana-mana ada -mana, ha, dengar ada ulama hebat-hebat yang datang kita bawa walaupun ketika tu dia tak ada berapa nak faham pun kan contoh kalau tuan-tuan bawa pergi pesta buku ke apa benda kadang-kadang yang banyaknya kan yang kecil-kecil ni nak pergi tengok main-mainan ni tak ada pun nak ni tapi sekurang-kurangnya dia tahu bila saat dia dah boleh berfikir dengan matang orang oh, kata dulu banyak uh, ayah ibu ni ayah mak bapak aku bawa ke tempat-tempat yang tempat-tempat uh, yang baik maksudnya ha, itu sebenarnya yang kalau kita lihat Nabi cuba ajar tunjukkan kepada kepada sahabat dalam ni juga bagaimana contoh ditunjukkan oleh Nabi kepada para suami untuk uh, jaga hubungan di antara suami dan juga isteri. Uh, bukan nak kata uh, apa ni orang-orang alim tak diuji tahu tak. Setiap orang-orang yang mana yang kuat agama tu sebab ujian ataupun musibah ni berdasarkan kepada uh, pegangan agama seseorang. Dalam surah Baqarah dia sebut bagaimana wala nabluwannakum bi syai'in minal khauf wal ju'i wa na's amwal wal was samara wa sabirin allazina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ulaika 'alaihim salawatu mir rabbihim wa rahmah wa ulaika humul muhtadun bila mana Allah turunkan musibah ujian ni pasti ada sebab dan juga asbab dan kalau kita lihat tadabbur ayat Al-Baqarah tu ayat 155 sampai 157, kita tahu ujian ni Allah turunkan berdasar kepada uh, pegangan agama seseorang. Ha, kalau kuat agama ni makin hebat ujian ni, tapi Allah sebut la yukallifullahu nafsan illa usaha. Allah tahu pertanggung aa, turunkan ataupun pertanggung tanggung jawabkan ke atas seseorang tu aa, dan Allah tahu orang tu mampu untuk menanggung dia mampu untuk menahan ataupun apa yang mauturkan bunian ataupun musibah tu dia laku, dia mampu untuk bertahan tahu sekadar mana dia punya tahap dia tu jadi begitu juga bagaimana Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dalam ini selain daripada tu yang kedua galakkan juga daripada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam bila mana dia ajar kepada para isteri apa untuk berkhidmat maksudnya berkhidmat ni bukan jadi hamba dah maksudnya berkhidmat ni sentiasa jaga jaga uh, keperluan yang perlu kepada para suami uh, keperluan kalau kata suami bekerja kena gosok baju kena gosok baju benda tu kalau suami perlu makan time ada masa-masa tertentu kena jaga keperluan-keperluan suami itu antara galakan yang di dalam hadis ni yang <coughs> dikatakan galakan suami dan juga isteri dan juga kalau kita lihat uh, dalam hadis ni dalam hadis yang ke-32 ni bab cerita bab sisir rambut ni kalau kita tahu hadis ni juga uh, secara umumnya uh, kita ketahui tadi kita nak cerita bab tentang bagaimana Rasulullah merapikan rambut maksudnya dekat sini bagaimana Rasulullah SAW sendiri menjaga kebersihan dan juga keterampilan diri beliau uh, bukan beliau ni keluar dengan selekeh-selekeh tak Ha, walaupun kita saya katakan kita tahu Nabi SAW ni jubah-jubah yang Nabi pakai ni ha, sebab dalam bab ke-8 bab pakaian Rasulullah banyak jenis-jenis pakaian yang Rasulullah pakai. Ha, antara dia al-jubah, al-qamis, ha, dia panggil al-hullah. hullah ha, tu hamra yang kita dah baca tu apa ni hullah tu? Ha, ridak dan juga izar banyak. Tapi pakaian kalau tengok uh, Rasulullah SAW banyak pakaian ni yang bertampal-tampal maksudnya Pakaian yang Rasulullah pakai ni bukan nak tunjuk dia sedikit pakai. Walaupun pakai pakaian yang lama Tapi tak uh, Taklah menyebabkan Nabi SAW ni Dia selekeh Tak nampak kemas tak <coughs> Nabi jaga keterampilan diri dia uh, Dalam kata dalam juga bab, Nanti buat ke tentang pakaian Nabi bagaimana Kita tahu bila pada baju Nabi yang dah lusuh ni Jubah-jubah Nabi lusuh Nabi warna dia colorkan balik Ha, tapi dia ada dia punya Uh, dan itu dalam bab hukum lah yang boleh digunakan bukan sesuka dia macam bab juga kat rambut kan warna uban bukan boleh susu hati dia warna uban tak boleh warna kan haram hukumnya warnakan rambut ni uban yang putih tu warna hitam macam hitam asal seakan-akan hitam boleh ha, kita dah lepas tentang rambut Nabi SAW kan ha, keharusan dengan bahan-bahan uh, yang tertentu yang ada ni Uh, ajarkan oleh Nabi ataupun Nabi sendiri pakai dalam ni juga kita lihat Nabi juga antara sunnah yang ditinggalkan dalam ni bila Imam Ibn Battal dia apa ni syarahkan hadis ni uh, bila mana Nabi sikat rambut sisi rambut ni Nabi melumurkan minyak dia pakai minyak zaitun tu sebab kalau kadang-kadang tuan-tuan terbaca uh, hadis sahabat daripada jauh nampak Nabi SAW rambut Nabi semua hitam je tak ada pun uban sebab uban pun tak banyak, tak banyak ada 20 lain kan sebab apa? sebab bila Nabi pakai minyak, minyak ni bila kita pakai minyak daripada jauh tu bersinar tak nampak warna, uban warna putih tu ha, sebab itu antara yang Nabi buat bila mana Nabi dia jaga ataupun dia sisih -sisi rambut sebelum tu dia lemurkan dengan minyak, minyak zaitun okay. ha, kemudian uh, hadis yang seterusnya uh, boleh saya minta tolong adik-adik kalau nak baca ni boleh tolong baca lah Boleh belajar sambil tu belajar Untuk membaca bahasa Arab ni Bahasa Arab ni bahasa Al-Quran Adik-adik belajar Al-Quran Ditambah pula dengan hadis ni Lancar baca hadis Boleh jadi Al-Hafiz Ibn Hajar al Asqalani, ni kan. Macam ni, antara ahli apa Ilmuwan ataupun orang kata yang Orang pakar adalah hadis jadi siapa nak baca hadis yang ke-33 ni minta tolong hadis yang seterusnya dan silakan tuan Okay, hadis yang ke-33 ni hadis daripada Anas bin Malik. ha. <coughs> uh, Anas bin Malik uh, kita tahu dah kenal perawi ni banyak dah meriwayatkan hadis sahabat Nabi yang lama duduk dengan Nabi sekitar 10 tahun. Okay, jadi <coughs> PA personal assistant Nabi SAW Jadi hadis yang ketiga ni dia membicarakan tentang bagaimana uh, alat ataupun bahan yang Nabi gunakan bila mana Nabi tadi dah masuk dari hadis yang pertama pun Nabi sisir rambut kemudian Imam Ibn Batan <coughs> dia syarah lebih jelas dari hadis yang ke-33 ni <coughs> lebih jelas lagi Rasulullah SAW ni kerap sentiasa bila mana dia rapi dia jaga dia merapikan rambut dengan memakai ataupun dia lumurkan minyak minyak aa, minyak ni maksudnya minyak zaitun ni di rambutnya dan juga merapikan janggut Nabi dan sering memakai kinak aa, ni salah satu pakaian kain lapik satu kain kain lapik seperti sapu tangan yang diletakkan di atas kepala, di bawah serban supaya tidak tercemar daripada uh, oleh minyak sehinggalah seolah-olah <coughs> kain kinak ni seolah-olah kain kinak baginda seperti kain penjual-penjual minyak Okay, jadi daripada hadis ni, uh, kalau kita lihat tafsiran hadis ni bagaimana uh, dipanggil kalimah-kalimah ad-dahnu tu, ad-dahna dahnu bermaksud melumur melumur rambut dengan dengan minyak ha. kemudian uh, al idhan melumur rambut dengan uh, ataupun disebut al idhan juga melumur rambut tu dengan minyak zaitun uh, pada kemudian dalam ni kalau kita lihat uh, selain memakai minyak ni dia kata merapikan janggutnya dan sering memakai kain kina ni uh, kalau ulama hadis dia tafsir lebih dalam menyatakan bahawa si Nabi memakai wangi-wangian tu pakai pakaian diwangi ke pakaian tu dengan wangian diletakkan uh, dikatakan uh, pada pakaian dia kain pada bukan setakat pada pakaian uh, tapi dia bukan dalam lumur dengan wangian tu dia sekadar lalukan dia pada janggut dan juga rambut dia selain pakai minyak uh pakai wangian ni ketika ni pakai wangian pada janggut dan juga rambut tapi bukan dia letak ambil minyak wangi ke tu dia letak dia sekadar lakukan bagaimana nabi ni nak jaga aa, keterampilan diri dia tu selain dia lumur rambut untuk bagi rapi dan juga nampak dalam keadaan kemas aa, dia juga memakai wangian ni bukan selain wangian ni pakai biasa pada pakaian juga jubah ke kan, nabi pakai dia letakkan aa, dalam <coughs> ketika mana keadaan Nabi dan keturutama dalam bila mana Nabi SAW ni solat lah nah, ni bila mana kalau kita tahu ni kebanyakannya yang hadis ni dalam keadaan keadaan Nabi uh, melakukan perkara ataupun buat uh, dalam perkara-perkara ibadah uh, tapi maksudnya kalau untuk sikat rambut ke dalam keadaan ni dalam apa keadaan pun Nabi SAW keluar berperang ataupun uh, keluar selain tak lakukan ibadah pun tak solat ke tak <coughs> datang untuk uh, bersama sahabat uh, dalam menyampaikan dakwah dia Nabi uh, maksudnya uh, ada tausiah daripada Nabi ke kepada para sahabat mari, uh, Nabi juga lakukan benda yang sama uh, cuma dalam bab uh, apa ni wangian ni dia lebih utamakan ke afdal ni ketika mana dalam melakukan ibadah khusus bertemu dekat untuk bertemu dengan, dengan pencipta dia jadi dalam ni juga kita tengok uh, pengajaran daripada hadis 33 ni sama juga macam <coughs> uh, hadis uh, yang pertama tadi hadis 32 galakkan Nabi SAW ni untuk menjaga kebersihan diri yang pertama untuk menjaga keterampilan diri uh, tak kira dalam apa juga keadaan ni katakan kebersihan dan keterampilan keterampilan diri itu Nabi SAW ni dia jaga kalau kita tengok ni yang kain kina ni nak, kalau tengok ni Nabi jaga kebersihan tu sampai tahap dia letakkan satu kain ke atas kepala tu supaya minyak tu tak terkena pada pada apa ni biasa kan Nabi SAW dia pakai ridak satu kain yang tutup kepala izar ni kain sarung kain sarung nah uh, apa ni ridak ni dia takkan ridak ni dalam bahasa Arab istilah dia ha uh, kalau salah satu daripada dua tu tak ada dia tak panggil sebagai uh, dia tak panggil sebagai apa ni uh, ridak dan juga izar ni dia panggil uh, hullah hullah ni takkan ada istilah dia tu maksudnya kalau salah satu daripada dua tu ha uh, tak dipakai oleh nabi biasanya hullah hullah ni uh, ridak dan juga Izar, kain yang dipakai oleh nabi dan juga ridak tu yang biasa sama ada Nabi ditutuk kepala ataupun dia letakkan dekat bahu Nabi SAW alaihi <coughs> wasallam. Dan ini dalam ni bagaimana Nabi ajak kepada kita jaga keterampilan ini dan juga jaga kebersihan tak nak bagi tercemar kain apa ni yang ada tu diletakkan kain ke atas kepala Nabi SAW alaihi wasallam kain lapik seperti sapu tangan supaya serban yang dipakai ini apa yang dipakai ke atas kepala masa tu jenis kopiah ni dia letakkan tak nak bagi kotor kemudian hadis yang seterusnya hadis yang ketiga 34 bagaimana Nabi SAW ni dalam hadis ni ajar kita tentang masih lagi dalam bab tentang kebersihan ni cumanya dalam ni diajarkan ditambah tentang antara anggota kanan dengan kiri biasa kita ambil uduk kan mana yang lebih Nabi dahulu kan Aa. okay, jadi hadis yang ketiga 34 daripada umul mukminin masih lagi daripada Sayyidina Aisyah radhiyallahu anha berkata in kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yuhibbu tayammumuna fi tuhurihi idza tatahhara wa fi tarajjulihi idza tarajjala wa fi intialihi inti tana'ulihi idzan ta'ala Rasulullah SAW ini memulakan suka memulakan anggota yang sebelah kanan semasa bersuci menyisir rambut dan juga memakai sandal ataupun memakai uh, lah, selipar tu ataupun kasut jadi kalau kita lihat tadi perawi ini saya katakan umur mu'minin isteri kepada Nabi kita tahu na, ketika mana uh, apa ni nabi saat berkahwin dengan sayyidina Aisyah ni bukan dia terus duduk dengan tinggal dengan sayyidina Aisyah uh, Dua tahun selepas nabi bernikah dengan apa ni sayyidina Aisyah baru sayyidina Aisyah tinggal bersama dengan dengan nabi uh, antara uh, perawi ataupun isteri nabi yang banyak meriwayatkan hadis daripada nabi lebih daripada 2000 200 hadis uh, kalau diterangkan Imam Tirmizi tulis dalam ni kalau baca uh, kitab apa ni, buka uh, kitab tentang peribadi, kita. kalau nak kenal seseorang ni, uh, dia ada banyak kitab antara yang biasa uh, kita lihat dalam kitab siar al Balak kalau ada adik tengok tentang biodata biografi seseorang uh, kita siar Al-Munubalak ataupun kitab uh, karangan Imam Zahabi tentang tarikh tarikhul Islam tarikh ha, dia dia diterangkan kepada kita tentang biodata biodata ringkas ha, daripada Nabi Sallam sahabat sahabat sehingga lah ulama sampai kalau kita siar ulama ulama balak yang terakhir saya pernah baca tu biasa lihat ulama kurun ke 11 masih ke 12 belas ha, jadi dalam hadis ni dikatakan antara yang Nabi ajarkan dikatakan dalam apa juga perbuatan ataupun yang Nabi lakukan Nabi akan aula akan akan mulakan dengan dikatakan dengan kanan. dalam ni dikatakan dalam bab bersuci ni pun sama dengan dengan kanan ambil wuduk. Sikat rambut pun rambut Nabi kan belah tengah sebab dalam menyisir tu rambut Nabi belah tengah Nabi akan sikat sebelah kanan dulu kemudian belah belah kiri. Semua perbuatan-perbuatan Nabi akan bermula dengan sebuah sebelah kanan Pakai kasut, pakai seluar ke, pakai baju ke ha, Sebab tu kalau kita lihat dalam ni kita tengok ha, Apa ni ha, tafsiran daripada hadis ni kita tahu bahawa sini dalam mana Nabi ajar kita tunjukkan kepada kita ni nak cerita kepada kita bagaimana sifat-sifat Nabi, akhlak Nabi adab yang Nabi ajar ni sebenarnya adalah uh, apa yang kita lalui tuan-tuan ada -tuan, adik para hufaz ni yang dalam kehidupan kita seharian sebenarnya. Ha uh, tu sebab saya katakan mungkin selama ni kita ingat oh, kid, benda ni benda biasa tu sebab dia ada uh, beza kan antara benda yang dipanggil uruf ataupun adat tradisi yang biasa kita lakukan dalam sesuatu masyarakat dengan juga ikutan yang sebagai-sebagai sunnah ni yang ditinggalkan oleh Nabi. Ha, jadi ini antara sunnah yang mudah yang boleh mana dikatakan di aula akan yang kanan daripada yang kiri yang kita boleh kita boleh lakukan ha, kita buat mulakan apa-apa Perkerjaan uh, pekerjaan ataupun perbuatan kita tu dengan yang kanan daripada yang yang kiri. Itu sebab kalau kita tengok dalam bab solat kan baca kitab fiqh manhaj fiqh apa tu ala mazhab syafi'i kita solat wajib rukun Uh, bagi salam yang pertama wajib kan yang kedua sunat kalau tengok dia bahas dalam tu Imam Syafi'i bahas katakan saya tanya uh, <coughs> kita dalam keadaan ni tiba-tiba dah uh, apa ni rakaat terakhir ni perut tak sedap kan tiba-tiba uh, sebelum bagi salam katakan kita bagi salam tu kita yang wajib ke kanan assalamualaikum warahmatullahi kita pandang kanan tiba-tiba kita tengok ada orang tak <coughs> pun Uh, bagi salam yang ke kiri sah ke tak sah solat tu uh, sah ke tak sah sah sebab apa sah uh, sebab dia bahas dalam tu sebab kita tahu dalam keadaan macam tu contoh dia bagi salam lepas tu dia tak bagi salam ke kiri pop dia terus katakan keluar angin kan terkentutlah ah uh, sah ke tak sah Ha? Sah? Okey Sah sah sebab Sebab apa? Ha, sebab katakan satu lagi uh, keadaan Dia bagi salam Kemudian dia bagi salam ke kiri Tiba-tiba bila tak sempat habis salam ke kiri Dia tergentut ha, Yang tu sah ke tak sah? Yang eh, dua-dua sah macam mana? <laughs> ha, dalam keadaan pertama Imam Syafi'i bahas dalam kitab Fikman Manhaj bila mana kata yang salah kedua itu sebagai sunat Bila mana kalau kita rasa Kali pertama kita dah sakit perut ni Rasa memang kalau bagi salam Kalau yang pertama tadi tu betul sah lah Dia tak bagi salam kedua Kalau katakan yang kedua tadi Dia tanya tu Kalau kita rasa memang salam kedua kita bagi salam Tak sempat memang terkentut Maka tak sah solat kita ha. Sebab Sebab kita dah lakukan perbuatan tu Walaupun benda tu sebagai Satu sunat kan Ha, tapi bila mana kita rasa memang tak Sempat kalau kita bagi salam Sebab dia, kita masih dalam solat lagi Bila mana kita tak sempat nak bagi salam Kita dalam solat maka terbatal solat tu Tapi kalau kita memang rasa Kata confirm Bila pandang kiri dia terus terkentut Maka ha, terus je Maksudnya salam yang kedua yang ke kiri tu tak perlu buat. Maksudnya bagi salam pertama ke kanan yang wajib. Ha, lepas tu memang dah terkentut maksudnya terus bangun je. Ha, kalau kata dah tak tahan kan ha, Terus bangun ha, Itu keadaan ni Itu sebab kita tengok kadang-kadang ha, Itu dalam bab, dalam bab fiqah ha, Itu lebih detail lah ha. Mungkin tuan-tuan guru yang ada Ustaz-ustaz ada boleh Lebih terangkan lebih detail Itu kalau kita tengok <coughs> dalam fiqh manhaj Dalam ha, mazhab syafi'i kita Bermazhab syafi'i kan Itu yang diterangkan ha, jadi dalam ni juga ha, bagaimana kita tahu ha, dalam bab Uh, apa ni dalam bab uh, perbuatan apa yang nabi ajarkan ni dalam hadis ni uh, kita tengok hadis yang ke-34 ni cerita berkenaan dengan yang aula tu kita mulakan dengan sebelah kanan pengajaran kalau kita tengok Imam Nawawi dia katakan dalam ni dia syarahkan ataupun dia terangkan bahaskan tentang hadis ni hadis ni uh, dia dikatakan tadi saya katakan nak menunjukkan kepada kita ni kaedah amali dalam syarak Uh, bagi urusan-urusan yang mulia maksudnya urusan-urusan yang baik seperti pakai baju ha, uh, Imam Nawawi dia terangkan dalam kitab dia ha, uh, bila mana dalam hadis ni Imam Tirmizi ambil hadis ni yang diriwayatkan oleh uh, apa ni Aisyah nak katakan apa yang kita buat ni ditunjukkan itu adalah perbuatan yang nabi uh, ataupun dalam hadis ni kaedah-kaedah ni tunjukkan perbuatan amalan seharian kita yang baik Aa, yang kita boleh ikuti dia sebagai satu sunnah hmm, pakai baju seluar kasut mandi wajib pun mula dengan sebelah kanan maksud kanan tu iaitu yang pertama yang pertama maksudnya yang dimulakan daripada kalau sikat rambut sebelah kanan kemudian baru kiri kalau pakai kasut sebelah kanan ha, tu semua faham insyaallah jadi yang seterusnya hadis yang seterusnya aa, kita habiskan ada dua hadis ni Hadis daripada Abu Abdullah bin Muqaffal berkata naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ani tarjuli illa ghiban. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melarang menyisir rambut kecuali sesekali tidak tidak kerap. Uh, kemudian hadis 36 ni pun kurang maksud yang sama, maksudnya dari segi maksud matan hadis tu sama. Hadis ke-36 daripada seorang sahabat iaitu dalam kitab ni dia tak tulis sahabat itu Ain Umaid bin Abdul Rahman radhiyallahu anhu. <coughs> berkata dikatakan an-nabi sallallahu alaihi wasallam kana ya tarjula gibban kana ya tarjalu sesungguhnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyisir rambutnya sesekali sekala tidak tidak kerap dua hadis ni kita tengok hadis yang pertama daripada Abdullah bin Ufa ni Abdullah bin Ufa secara ringkas bila data dia seorang sahabat yang lambat memeluk Islam dia peluk Islam ketika mana peristiwa Fatul Mekah bila mana Fatul Mekah Nabi daripada Madinah kembali ke Mekah barulah dia memeluk Islam tetapi dia pun banyak meriwayatkan hadis daripada para sahabat uh, Nabi selepas tu kemudian uh, kalau kita lihat ni antara 10 orang yang dihantar Sayyidina Umar untuk mengajarkan Islam di Basrah ini uh, sahabat Nabi kita tahu Nabi SAW dalam Nabi hidup dakwah Nabi sendiri hanya di kota Mekah dan Madinah tapi Islam sampai luar daripada Mekah dan Madinah melalui utusan contoh Sayyidina Ali bin Abi Talib diantar ke bumi Yaman kali pertama untuk sebarkan Islam ini antara 10 sahabat Nabi juga yang dihantar sebagai utusan untuk ajarkan Islam di Basrah di Kufah Kemudian uh, dikatakan dalam hadis ni maksud riban ini tarajuli illa riban ni maksudnya selang-selang lakukan beberapa ketika dan tinggalkan beberapa ketika jangan terlalu mengambil uh, berat tentang uh, apa ni sikat rambut sehingga kan uh, boleh uh, meleka jadi ini yang diajar oleh Nabi maksudnya tegahan ni bukanlah tegahan secara mutlak nah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ni tegahan tu Uh, untuk dilarang menyisir ataupun sikat rambut ni dikatakan perilaku bersolek kalau tengok bawah ni dalam BGSD adalah tabiat dan kebiasaan orang wanita lelaki dilarang menyimpulkan sifat dan kebiasaan khusus wanita tapi bukan larangan secara mutlak maksudnya kalau kita tahu sebelum ni ada keharusan bagi lelaki juga untuk mendandar rambut tetapi jangan sampai uh, yang perkara wajib ni ditinggalkan ataupun sampai leka kan Ha, contoh buat teknik rem bonding teknik rem bonding tu bukan sekejap tuan -tuan buat berjam tu kalau yang rambut kerinting nak luruskan tu kalau pergi saya pernah tahu dulu ada sahabat yang buat la, lama berjam kalau selagi tak lurus tu dia buat ha, bukan bukan ambil tempoh macam kita gunting rambut tak sampai 15 minit nak nak luruskan rambut buat teknik rem bonding tu rambut yang kerinting ni orang nak buat teknik rem bonding nak luruskan ha, Lama berkejam-kejam ha, Yang bagi lelaki kan ha, Kalau perempuan ni biasa dia tahu-tahu Apa ni pun lagi lah kalau Sebelum orang nak berkahwin tu Kena perhatikan Itu ha, sebab Nabi ajarkan boleh bagi lelaki ni Wanita ni biasa memang kita tahu dia bersolek Tapi juga sama juga Jangan sampai Sampai dia leka Jangan sampai maksudnya ribuan ni Kalau bagi lelaki ni selang seli ha, Jangan setiap masa tu Ada jenis tu kan Setiap kali tu rambut dah kemas lah, duduk depan cermin. Ha, adik adik para ufa duduk depan cermin sikat. Dah kemas lah, ni nak sikat lagi. Ha, Sekejap lagi kan terlepas. Ha, terlepas jadi masbuk solat ke. Ha, kalau dah kita tengok dalam keadaan kita tu sebab Nabi kata dia berselang-selang tu. Ambil waktu kalau dalam keadaan biasanya kita sikat rambut lepas mandi lah. Ya. Selepas daripada mandi, selepas kita bersihkan diri. Ha, jangan sebelum tidur ni tiba-tiba kita sikat rambut sebelum tidur lah. Ha datang tabiat sebelum tidur ni kita pula nak buat cantik-cantik nak tu kalau adik-adik nak tunjuk buat kalau para isteri para suami ni tak apalah kan ha. jadi dalam tu Nabi ajarkan di selang-selang kan tu supaya bukannya dalam hadis ni bukan tegahan secara tegahan secara, mutlak dan jangan juga dikatakan bila kita dah ada keharusan bagi lelaki ni terutamanya ataupun bagi wanita memang kita tahu wanita ni memang ber, ada apa ni akan bersolek berdandan tetapi jangan sehingga saya katakan Nabi ajar jangan sehingga melebihi benda-benda yang sepatutnya kita kita lakukan. Kalau kita tengok ni <coughs> Imam Nawawi juga dikatakan daripada Abu Qatadah radhiyallahu anhu hadis dikatakan daripada Abu Qatadah dikatakan menyisir rambut ni setiap hari disebabkan kalau rambut tu lebat dan juga tebal. Nah, ha, maksudnya macam Nabi SAW alaihi ni disikat setiap hari bukan setiap masa ha, ha, rambut yang panjang tebal ni mungkin kalau tadi ha, bangun tidur bangun tidur lepas bersihkan diri kalau buat apa rambut tebal ha, tak nampak rapi kemaskan ha, tu ada keadaan-keadaan yang tertentu yang Nabi ajarkan ha, Imam Nawawi sendiri dia katakan bagaimana ha, nak sikat rambut tu kalau rambut tu lebat ha, kena jagalah keterampilan kan ni kemudian hadis yang ke-36 ni sama juga bagaimana Uh, diceritakan amalan Nabi ni dalam dalam bab rambut uh, uh sahabat ni Abdul Hamid dalam kitab tu dia tak sebut tu sahabat disebut seorang sahabat dia ada yang pun pendapat uh, sama sahabat tu Abdullah bin Mughafal uh, tapi kalau tengok kita yang Arab tu um, perawi ar-rawi a'la tu nama dia uh, Humaid bin Abdul Rahman radhiyallahu anhu seorang tabi'in yang ada di Basrah Ha, dia ambil hadis daripada Abu Hurairah dan juga Ibnu Umar anak Sayyid Umar. Kemudian dikatakan dalam ni juga kalau tengok pengajaran tafsiran hadis ni tadi saya katakan hadis uh, sama dengan hadis yang sebelumnya. Kemudian kita lihat pengajaran daripada hadis ni bagaimana uh, dikatakan uh, sikap bersikap sederhana dalam dalam kita melakukan aturan kehidupan kita. Maksudnya kita ni jangan melebih-lebih walaupun aa, kita tahu Islam tu ajar bagaimana aa, apa yang nabi ajar tu contoh ikutan kepada nabi tu sebab nabi sebut wa iza amartukum fa wa iza amartukum bil amri faktu minhu mastata'tum bil mana aku menyuruh kamu melakukan sesuatu jangan lakukan lakukan yang semampu kamu mana yang kamu boleh lakukan jangan berlebihan jangan pula langsung berkurang terus a dia kena maintain amalan amalan dia dan juga dalam hadis ni juga bagaimana ha, kita tahu dalam uh, jiwa ataupun uh, jiwa hati dan juga nurani tu perlu lebih perhatian masuknya apa yang nampak daripada luaran tu uh, buka, uh, kena jaga tetapi dalaman juga hati kita uh, apa yang perlu diisi rohani ini perlu diisi bukan sekadar fizikal yang nampak luaran yang saja kita jaga ah ha, itu sebab dia di alhamdulillah para wafat ni pagi-pagi lagi dah menghafal apa ayat-ayat ataupun uh, kalimah Allah SWT uh, diisi dengan rohani sebaiknya dalam-dalam uh, ni walaupun Nabi tunjuk kepada kita bab ni bab cerita tentang luaran Nabi tapi masalahnya dalaman juga perlu perlu kita kita jaga uh, dalam so, sebab bilamana uh, bila mana ada kaitan dengan dengan hukum-hukum kemudian perintah Nabi SAW dekat sini bagaimana bukan perintah lah bagaimana ajaran Nabi ni uh, antara uh, yang Nabi ajarkan tadi kata uh, Nabi letakkan minyak antaranya Nabi letakkan minyak minyak rambut minyak zaitun nah, zaitun ni berapa kali Allah sebut dalam Quran ini, ini. ada berapa kali perkataan zaitun oh, ni alfah Quran ada sembilan kali tapi kalau tanya Ustaz yang Ustaz ingat ati, ati ni zaitun ni lah tapi ada sembilan kali perkataan zaitun tu disebut dalam Quran ha, kalau salah nanti beritahu pada Ustaz kata sembilan kali itu antara uh, bahan sebab bahan-bahan ni nabi ajar macam celak nabi pun nabi ada ajar kan guna bahan apa ismit yang dia ambil daripada mana uban nabi yang kita tahu bagaimana nanti buat pakaian nabi celuk pakaian tu ada bahan tertentu yang ni nabi gunakan ah ha, bukan boleh suka-suka hati ni kita pakai ha. <coughs> kemudian larangan nabi tentang berhias ni bukanlah saya katakan tadi Bukan larangan secara mutlak dan larangan ni tak termasuk larangan kepada orang yang bergambut panjang ha, Jangan orang bergambut panjang tu jadi malas pula bila dah ada ni kan ha, Maksudnya orang yang bergambut panjang ni sentiasa kena kemas dan juga rapi ha, Kalau rasa rambut tak nampak, keluar dalam keadaan orang kata nampak sedikit, ha, perkemaskan diri-diri Kemudian Uh, bagaimana nabi ajarkan kepada kita utamakan yang aula iaitu utamakan anggota ataupun yang sebelah kanan daripada yang sebelah sebelah kiri uh, itu antara pengajaran daripada beberapa had lima hadis dalam bab ee ma'a fi tarajjuli Rasulillah sallallahu alaihi wasallam bab tentang bagaimana nabi merapikan ataupun menyisirkan ataupun menjaga uh, rambut nabi sallallahu uh, alaihi wasallam jadi kita dapat ketahui beberapa lagi uh, sunnah yang Nabi tinggalkan uh, ini antara sunnah yang ringan yang kita boleh buat hari-hari itu sebab saya katakan tadi Imam Ibn Nawawi sebut dia katakan ini adalah perkara amalan harian kita yang baik yang kita boleh lakukan yang mulia kita lakukan dia ikut dia sebagai satu jadikan dia sebagai satu sebagai satu sunnah itu sebab kalau orang tanya kepada saya biasanya uh, muslimin-musliman adik-adik para kalau seseorang yang datang Uh, kan, banyak kadang-kadang sekarang ni Ramai-ramai ulama'-ulama' orang datang yang mengaku uh, di keturunan Nabi SAW wasallam katakan selagi mana Apa yang dibawa oleh seseorang tu Tak melanggar syariat uh, Benda yang baik dibawa dalam perkara kebaikan uh, Itu kita nilai kan uh, Jadi kita ambil dia sebagai Satu benda tu perkara yang baik lah. so, Kalau benda tu kita tahu benda tu Satu perkara yang tidak baik yang uh, tidak orang kata di sisi Allah tu kurang mulia maka kita tinggalkan dia. Uh, jangan kita perbahas lebih uh, orang kata salahkan orang ni salahkan bila mana kita start bermula uh, apa ni perkara-perkara tersebut mula salahkan cari kesalahan orang uh, itu jadi itu sebab fitnah ni katakan bukan fitnah ni zaman sekarang ni ada. sekarang ni lebih teruk fitnah ni dalam media sosial fitnah daripada zaman dulu lagi ada ha, tu sebab kalau baca dalam sejarah dalam sirah banyak ulama-ulama termasuk Imam Syafi'i, Imam Bukhari yang bagaimana saat akhir riwayat mereka ni mereka tak Imam Bukhari tak didendang langsung oleh orang-orang kat setempat ni sebab apa? sebab disebabkan oleh fitnah Imam Syafi'i pernah fitnah nak hampir kena pancung bila mana dia jadi gubernur di Yaman umur dia 19 tahun Uh, tapi akhirnya itu sebab saya katakan tadi ada kaitannya bila mana kita tahu kita mengaji kitab syama'il kita dekat kenal lagi rasul nabi sallallahu alaihi wasallam ni peribadi dia akhlak dan juga apa yang nabi lakukan maka kita ikut dia dan kita uh, jadikan dia sebagai uh, itulah idola kita ya uh, idola kita yang paling terbaik sekali uh, yang kita boleh ikuti dan juga saya katakan bila mana uh, kita tahu apa yang Nabi SAW uh, lakukan, apa tinggalkan pada kita ni, saya katakan Maka bila mana ujian musibah Allah bagi kepada kita, insyaAllah Bukannya saya katakan mudah ni untuk kita tepis ujian musibah ni, tak ada ni timbul rasa marah, timbul rasa uh, menyesal ke tak Tetapi bila mana apa yang Nabi ajar ni kita terapkan dalam kehidupan kita ni seharian insyaAllah mudah-mudahan Ha, kehidupan kita ni kita kembali kepada apa Allah sebut fabi ayi ala rabbikum tukazibat maka nikmat mana lagi yang kita nak dusta kan ha, selagi mana kita dah tahu apa yang kita lakukan dalam amalan seharian kita jadi insyaallah kita tangguhkan pengajian kita pada malam ni insyaallah ada peluang dan juga ruang diberi kesempatan untuk kita sambung pada masa yang akan datang ini yang baik itu daripada Allah Subhanahu taala yang buruk daripada diri saya sendiri auzubillahi minasyaitanirrajim bismillahirrahmanirrahim الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم اختم لنا بحسن الخاتمة ولا تختم علينا بسوء الخاتمة ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله عليه سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته